Talfiq dengan taklid. Nama taklid dia. Taklid ni maknanya ikut dalam mazhab. Maknanya ikut orang alim. Apa maksud ikut mazhab? Ikut orang alim. Wajib kita ikut orang alim. Dalilnya ayat Quran kata fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamu. Wajib kamu tanya kepada ahli dalam bidang-bidang dia bakalu kamu tidak tahu. Maka wajib tanya, ni tujuan tanya nak ikut, nak dengar pendapat dia dan kita nak ikut. Maka dalam fiqh bagi orang yang tidak pandai, orang biasa macam kita orang awal ni, hok tidak siapa peringkat mujtahid, aling setara mana? PhD kau dia, dia tetap lagi orang awal. Tak boleh buka mazhab lagi. Jangan pandai-pandai nak buka mazhab apabila boleh doktor kau boleh berapa. Dia tak mujtahid lagi. Maka wajib dia kena ikut perkataan ulama dulu. Dalam fiqh wajib kena taklid. Dalam tauhid haram bertaklid, belajar siapa pandai sebab akidah kepercayaan. Tak boleh kita ikut. Kerana ikut ni tidak jadi pegangan kita. Orang pakai semaya kita, orang kata tu hasa, kita pakai ikut so gitu. Kita tak faham mana, tak boleh. Tauhid ni kena ngaji siapa faham. Haram bertaklid dalam bab tauhid. Dalam bab fiqh wajib bertaklid dalam bab fiqh. Kecuali orang mujtahid, mujtahid lah ni payah nak berjumpa cari mata lah. Talfiq pula tu taklid ni dia. Talfiq pula ia panggil talafiq ni panggil bertindai mazhab. Lapiklah bertlapik, telapik-telapik. Talfiq ni bertindai mazhab. Ambil ismaya cara Hanafi, ismaya cara Syafi'i, habis kocah hanya tak tahu. Ibadat yang berkait. Kalau ibadat tak berkait tak apa. Contohnya dalam bab ismaya cara Syafi'i, bab zakat kita ikut Hanafi, boleh? Tak panggil talfiq sebab dia tak bertindai. Kalau bertindai masalah. Ambil air semaya, benda yang membatalkan air semaya ikut Hanafi. Nak mari semaya, pergi bini, pergi jalan. Jadi tu imam baca cara mazhab Syafi'i. Gini apa semua. Ah sudah, ambil air semaya cara mazhab Syafi'i. Benda yang membatalkan air semaya cara Hanafi. Selok lagu ni. Gi jumpa imam Syafi'i. Imam Syafi'i kata, oh dia mau ambil air semaya lagu mana? Ambil air semaya cara Syafi'i. Oh betul dah. Lepas tu, tahu ambil setuh orang tu. Oh batal, menurut mazhab ambil batal katanya imam Syafi'i. Dia pergi pula dia jumpa Imam Hanafi. Imam Hanafi kata, demo lagu mana? Ambo setu horitino. Oh tak patah, tak ada masalah dalam bab ambo. Tapi demo ambil semaya lagu mana? Oh ambil semaya cara Syafi'i, ambo sapu-sapu gini. Oh tak sah dalam mazhab kita. Hanafi kata tak sah. Bererti ibadat dia sepakat ulama kata di patah. Hanafi kata patah, Syafi'i kata patah. Hani panggil kocahnya yang panggil. Talfiq yang dia benar ke talfiq hok macam saat ni? Bab semaya Syafi'i. Benda batalkan semaya pun Syafi'i, bab zakat cara Hanafi. Boleh tak ada masalah. Talfiq ni bahagi dua ni. Talfiq hok boleh macam saat ni, kedua dia panggil tatabuk rukhasi. Cari benda-benda mudah. Mazhab ni kata gani, hok cari mudah. Petik mudah, petik. Lo ni kalau ngatuk pun boleh semaya jamuk, mengatuk tengah malam sangat ke? Nama. Dia kata kalau ngaji Amerika ni, iso dia nu dekat pukul 12 tu. Oh tak apalah, esok nak pergi ngaji pulak ni. Jadi ngatuk okey pakai semaya jamuk. Allah gamuknya lah, mudahnya lah semaya. Nama. Mudah telajak lo ni capur rohuk belako. Mazhab mana tak tahu. Eh dak amu ambil kata-kata ulama juga. Kata ulama mana capur rohuk lagu tu. Ibadat kita jadi tak tahu alik-alik jatuh. Nah. Jadi tak boleh. Hukum dia haram talfiq ni. Talfiq tak benar lah. Tata buk rukhasi tu. Haa.